membantu you cepatkan kempis perut, cepatkan bangunkan otot-otot dekat you punya perut, supaya you punya perut bukan sahaja kurus, bukan sahaja kurus ah, daging kemas. Tak boleh laju, buat slow-slow. Ah, macam tu, kawan baru. Badan tegak. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Ah, macam ni sudah sangat bagus untuk kawan baru. Tengok sini ya. Jangan cakap, ayo lambatnya I buat ni. Tak boleh lah, ni sikit-sikit je. Tak apa. Sikit-sikit yang buat you semakin baik dekat sini. Hembus. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Kemud. Badan you tegak ah, jangan asyik je angkat je mau jatuh. Angkat je mau jatuh. Kalau you angkat kaki you tak balance, pegang sesuatu. Meja, kerusi, dinding semua pegang. Pegang, badan you kena tegak. Bahu you turun ah. Tarik nafas. Tarik nafas. Morning mawar biru, anak sakit. Semoga anak cepat sakit ah. Siapa nak bagi terasa box ah? Ya ke? Tak nampak sini. Kawan bagi terasa box main tu ah. Tak boleh tahan, jalan-jalan. Tak nampak. Ah, tak nampak. Badan sekali kalau kawan baru. Kawan lama. Kawan baru tak payah badan ha. Kawan baru, you buat kaki je. Lama pengsan tu lah ha. Dah penat, dah kaki sakit. Lutut sakit mula-mula. Punggung sakit, peha sakit. Pinggul sakit. So sama normal ha. Normal-normal. Okay, tukar. Hai. Kemud. Bahu turun. Leher tegak. Angkat. Huu. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Ah, ini kawan baru, kawan lama. Hey. Push you punya pinggang ke bertentangan. Nampak? Kaki ke kanan, badan ke kiri. Push sikit. Okay, tukar. Kawan baru, slow-slow, slow-slow. Ah, macam tu okey je. Janji you tak nak terjatuh ha? Jangan you buat lengkar dan you mau jatuh, dia tak mau. So kaki ni kena stable, kena kuat. Kalau tak kuat, berhenti jalan-jalan. Ah, macam tu. Boleh aja. And then okay sudah, and then sambung. Ah, sambung ah, macam tu. Then rehat, ayo tak boleh tahan dia. Ah, rehat-rehat. Lepas tu sambung balik. Okay, angkat tangan kalau mampu. Sentuh kaki kalau mampu. Tak mampu, buat macam ni. Badan tegak. Jangan tahan nafas. Tak boleh laju, buat slow-slow. Tarik nafas. Ah, macam tu. So banyak cara punya. So untuk kawan baru, kawan lama, kita tidak sama tapi EDN kita sama. Sebab kita dah dapat badan yang sehat, badan yang stamina kuat, badan yang hebat. So korang boleh je buat gerakan sama-sama. Laki bakal lemak banyak.